Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. So, video ni saya nak tunjukkan macam mana nak lukis tips to tail. So, saya tak ada protector dengan saya. Saya cuma boleh guna apps ni saja dan saya ada pembaris lah. So, you need to have protector and juga pembaris. So, kat sini saya nak cari resultant when A tambah dengan B. Saya punya resultant bersamaan dengan vektor A tambah dengan vektor B. So if you can see here, A is 55 Newton, 30 degree above positive x-axis. So something they will look like macam ni. A dia macam ni. Okay. B pula dia kata 20 Newton, 60 degree below positive x-axis. So dia ke bawah macam ni. So this is your B. Alright. Benda pertama yang awak kena buat adalah kita kena cari scale. Scale yang bersesuaian. Okay, you can have any scale, but make sure that your answer is at least half of the A4 page. Supaya awak punya bacaan tu dia akan lebih detail. Awak kena ada separuh daripada A4 page lah. So kat sini saya nak guna saya punya scale. Ni kena tulis tau. Bila awak jawab ni, awak kena tulis scale bersamaan dengan ni bersama dengan scale je lah, scale. Saya nak buat 2 cm bersamaan dengan 10 Newton. Okay, 2 cm bersamaan dengan 10 Newton. So untuk 55 Newton ni awak akan dapat 11 cm. Okay, untuk A awak akan dapat 11 cm. Okay, sorry, 11 cm. Untuk B awak akan dapat 4 cm. Right, 4 cm. Sebabnya kalau 2 cm 10 Newton, so 4 cm 20 Newton lah. So 55 macam mana nak tukar? 55 Newton darab dengan Newton kat bawah, 10 Newton darab dengan 2. So 55 bahagi 10 darab dengan 2, awak akan dapat 11. Tu cara untuk macam mana awak nak cari dia punya cm tu, scale tu. Alright. Okay, now kita pergi pada cara nak melukis. You choose what we call it, pilih satu tempat untuk kita jadikan dia sebagai x-axis. So saya pilih kat sini, contohnya lah saya pilih kat sini. So awak kena cuba jaya lah, sebab kadang-kadang awak punya drawing tu, contoh awak pilih kat sini kan, tiba-tiba drawing awak terkeluar daripada awak punya A4. So awak kena lukis balik, so agak-agak je. So kat saya pilih di sini. So this is my positive x-axis. Positive x-axis untuk vektor A. So I start it here. Alright. Saya ambil warna biru untuk menggambarkan A. Alright, kat sini awak letak awak punya protector here. Awak baca satu sudut which is reading, your sudut reading must be 30 degree. Alright, tak perlu anak panah. So this one sudut awak mesti 30 degree. Ambil awak punya protector. Saya tak ada protector, so saya guna je lah yang mana saya ada. Ukur dia sebanyak 30 degree. So this is my 30 degree. Okay, this is my 30 degree lah. Alright, what I do next is I ambil awak punya pembaris ni dan ukur sebanyak 11 cm kan. Dia ada 11 cm. So 11 cm panjang lagi Okay, 11 cm saya lagi panjang. Lagi panjang ke atas. Okay. Macam tu lah. So 11 cm. Kita ukur dia sebanyak 11 cm. 11 cm saya dekat di sini. 11 cm saya kat sini. Right. So ambil pembaris. Lukiskan awak punya vektor A from this titik yang kat bawah ni lah. Daripada tempat yang awak start tu. So this is your vektor A. Apa yang awak kena lukis adalah awak kena lukis anak panah ni. Dan kena tulis dia punya simbol A dan juga dia punya sudut. Sudut awak 30 degree. Okay, sebab dia kata tips to tail. Maksudnya tail untuk B mesti ada dekat. Okay. Tail untuk B mesti ada dekat kepala tips of A. So kat sini awak buatlah satu positive x-axis untuk B pula. So this is positive x-axis untuk B.
So daripada positive x-axis tu awak kena ukur 60 degree below positive x-axis. Ambil protractor, letak dekat bawah ni and ukur from here to certain point which is 60 degree. Saya pun ambil protractor, saya pun tukar dia kepada 60 degree. So something like this. Saya letak dekat ujung kepala A. So this is my vector B sepatutnya ada dekat sini. Okay, sorry. Atas sikit. Vektor B saya sepatutnya ada dekat sini. Saya guna warna coklat lah untuk vektor B. Ambil pembaris dan ukur dia sebanyak 4 cm. Okay, saya ukur dia agak-agak je lah. Sebab saya tak nampak dia kan. Awak ukur betul-betul lah. So 4 cm saya dah sampai dekat sini. Ambil balik pembaris ni. Letak sini. Buat garisan. Okay, so this is my vector B. Okay. Ini vektor B saya. Baik. Okay, this is my vector B. Okay, apa yang awak perlu buat adalah awak kena ambil pembaris, sambungkan ekor A ni ke kepala B. Oh, ni kena letak satu lagi ni. B ni kena letak simbol. This is B. Lepas tu sudut dia 60 degree. And then ambil ekor dekat A ni letak dekat kepala B. Something like this. Alright. So buat satu garisan. Buat satu garisan kat sini. So this is your R. Ni awak punya R. Jangan lupa label. Alright. So kat sini kita tengok, kita ambil protractor balik, letak dekat sini dan ukur berapa sudut R ni. Kalau tengok daripada pembaris saya ni, dia adalah 10 degree. So dia punya sudut kat sini adalah 10 degree. Alright, then you kena state, ambil pembaris, ukur awak punya R ni berapa. Okay, saya dapat bacaan saya kat sini adalah 12 cm. So saya punya R adalah 12 cm. However, kita nak dia dalam Newton. Jadi kita convert guna scale ni. Darab dengan awak punya scale. Yang cm tu duduk kat bawah. Okay, yang Newton ni duduk kat atas. So, awak akan dapat 60 Newton. So, R awak, magnitude dia adalah 60 Newton. Dia punya direction adalah 10 degree above positive x-axis. Alright? Okay. So, markah dia kat mana? Okay. Dia biasanya awak punya scale, this scale mesti ada. Lepas tu, awak punya A ni dia kena ada anak panah dan simbol dan sudut. B pun sama, kena ada simbol, anak panah dan juga sudut. And then last but not least, kena R ni dah termasuk dalam jawapan lah. Ini dikira jalan kerja. So satu markah. Okay, satu markah. Lepas tu untuk magnitude of R, awak punya garis ni R, this R ada simbol, ada anak panah dan ada value. Satu markah. Okay. And then awak punya direction ni jadi satu markah. This is how you draw tips to tail. Macam mana nak cari resultant force guna tips to tail. Alright.